Program Sepakat Komuniti Satu Malaysia mampu memastikan kebajikan masyarakat diberi perhatian menerusi bantuan pelbagai pihak termasuk agensi kerajaan. Menurut Ketua UMNO Bahagian Bacok, Datuk Dr. Awang Adik Hussein, melaluinya, sebarang masalah dalam kalangan masyarakat akan dapat diambil tindakan segera. Datuk Dr. Awang Adik melawat keluarga orang kurang upaya OKU, Adik Siti Suraya Abdullah di Kampung Kulim, Beris Kubur Besar bersama Jabatan Kesihatan, Jabatan Penerangan dan UMNO Bahagian Bacok. Beliau yakin program seumpama itu perlu diperbanyakkan di setiap kawasan bagi mendekati rakyat. Jadi keluarga yang menghadapi pelbagai cabaran. Jadi kita berkesempatan hari ini untuk menziarah dan memberi sedikit sumbangan. Ya. Dan program ini yang bermula dari pagi akan berakhir pada malam ini. Bagi Rosmaini Syafi'i, ibu kepada OKU Siti Suraya Abdullah, kedatangan pemimpin melawat keluarga mereka amat dihargai. Boleh juga lah kita mau tu untuk geria tu. Lawi makan-makan ni kau untuk batu keluarga ni kau boleh. Tu lah. Jadi berapa orang yang dari sini? Sampai orang ada. Dan sebab itulah bila kita gabungkan semua agensi kerajaan dalam komuniti sepakat ini seperti AADK-nya, apa ni, Jabatan Kesihatan, polis dan sebagainya, maka program ini mendapat sambutan yang hebat daripada masyarakat. Dan daripada sinilah bila kita buat ziarah kasih, kita turun, kita dapat kenal pasti asas-asas yang perlu kita tangani. Program seumpama ini juga membolehkan masyarakat setempat mendapatkan sebarang maklumat berkaitan pelbagai program yang dijalankan kerajaan dan agensi.